Hey guys, I'm Dark Lozu and hari ni saya nak tunjuk korang semi-auto shotgun Canon dalam MCPE. Saya build benda ni dalam 3 hari lepas, saya testing dalam 2 hari. Okay. Benda ni memang agak senang nak bina, hanya perlukan 28 dispenser dan stone grid. Dan banyak redstone. So, kenapa nama kata shotgun? Definition untuk shotgun ialah tembak banyak. Okay, saya panggil projectile. Banyak projectile sekaligus. Bukannya macam SMG ataupun M4 yang diorang tembak banyak tapi satu line. Dan inilah dia shotgun. Dan oh no, preview. Apa kedai tu buat? Okay. Nak tembak senang je. Perlu tekan button ni saja. Yeah. Senang. Dan bentuk dia macam crossbow. Oh, kenapa saya buat crossbow? Saya tak suka bentuk ni. Okay. Oh, satu lagi. Dia saya tekan button tu pun tepi ni juga akan menyala. Hashtag style points. So tak lengah masa lagi, saya akan buat firing test. Macam korang nampak, dia tembak agak merata. Tapi range dia dalam about 35 blok. Contoh yang sekarang cover, atas ni ada iron sight yang memang tak diguna pun berada. Boleh kita aim macam mana ni? Kita try. Macam korang nampak, boom tu hanya meletup ke tempat yang sama. Dia sebenarnya shotgun Canon Mark 1. Saya tengok usahakan dosis kedua, saya buka shotgun. Dan okay, so kalau korang like video ni, like the video and subscribe me for more video. And yeah, macam biasa, stay cool. If you want it, said you got it. If you want it, take my wallet. If you want it.